masih baru di channel ini, jangan lupa tekan subscribe dan butang lonceng. Assalamualaikum. Selamat datang ke channel YouTube Ustaz Kepoci. Kepada yang dah subscribe, terima kasih sangat-sangat. Kepada yang belum subscribe lagi, jangan lupa tekan butang subscribe dengan tombol lonceng tu untuk notification. Banyak lagi video menarik selepas ini. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL mengambil tindakan menggantung sementara pengoperasian premis sebuah kelab di sekitar Taman Tun Dr. Ismail Kuala Lumpur serta merta susulan isu tular seorang wanita menghina kesucian agama Islam. Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Jalaluddin Alias berkata pihak di BKL telah menjalankan siasatan lanjut terhadap lesen premis tersebut selain tidak akan sama sekali berkompromi dalam isu sedemikian. Isu ini turut mendapat kecaman daripada penduduk berhampiran dan pengguna di media sosial yang berpendapat video tular tersebut jelas dan terang merupakan perbuatan bertujuan menghina serta mencemarkan imej agama Islam. Justeru itu, ini sebagai suatu mesej jelas bahawa pihak Kementerian Wilayah Persekutuan KWP dan DBKL tidak akan sama sekali bertoleransi dengan apa jua aktiviti yang melanggar mana-mana sensitiviti melibatkan agama, bangsa dan kedaulatan negara, katanya dalam kenyataan pada hari ini. Dalam pada itu, beliau berharap insiden sebegini tidak akan berulang lagi di mana-mana premis di dalam wilayah persekutuan mahupun di seluruh negara. Sehubungan itu, operasi penguatkuasaan akan diteruskan dari semasa ke semasa di samping laporan orang awam juga sentiasa diperlukan bagi memastikan perkara sebegini tidak akan berulang lagi, katanya. Terdahulu, tular seorang wanita mendengarkan tudung dan pakaian ketika membuat persembahan stand-up komedi sekaligus menerima kecaman daripada orang ramai. Terima kasih korang sudah tengok video aku. Ha, kita jumpa lagi untuk next video pula. Bye. Suka dengan video saya? Jangan lupa tekan like, subscribe dan butang loceng untuk pelbagai lagi video menarik selepas ini. Bye.